Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami ingin bentangkan tajuk iaitu bahan lestari dalam Mereka bentuk kejuruteraan. Nama saya Ahmad bin Sukri, Nometri L1051. Tujuan pembentangan ini adalah untuk menjelaskan isu kelestarian dan te teknologi hijau dan yang berkaitan dengan penggunaan bahan lestari dalam bidang kejuruteraan. Tajuk ini kami pilih kerana isu bahan lestari atau sustainable material semakin menjadi perhatian dalam dunia kewartawanan moden sebagai bakal jurtrawan kita bukan sahaja perlu melakukan bentuk suatu yang murni dan selamat tetapi juga bertanggungjawab terhadap alas kita dan masa depan generasi akan datang Okay, saya akan mulakan dengan pengenalan isu untuk memahami topik ini kita perlu tahu dahulu apa maksud bahan lestari bahan lestari merujuk kepada bahan yang dihasilkan dengan mengambil kira kesan terhadap alam sekitar sepanjang kita hayatnya daripada proses pembuatan, penggunaan sehingga pelupusan. Ciri-ciri utama bahan lestari termasuklah unsur alam boleh diperbaharui mempunyai jangka hayat yang panjang serta mudah digital semula. Dalam bidang kejuteraan, penggunaan, penggunaan bahan lestari semakin penting kerana banyak projek kini menekankan konsep hijau atau green engineering. Contohnya, Bahan seperti kukit hijau, bayu komposit daripada serat tumbuhan seperti bulu atau kelapa serta plastik bayu kini semakin digunakan dalam industri pembinaan dan pembuatan. Okay, seterusnya, kepentingan dalam reka bentuk kejuteraan. Mengapa bahan lestari penting dalam reka bentuk kejuteraan? Ini kerana setiap projek kejutaan, sama ada pembinaan bangunan struktur jabatan atau reka bentuk mesin menggunakan jumlah bahan yang sangat besar. Menurut laporan UNEP pada tahun 2022, sektor pembinaan pembinaan lebih 35% daripada jumlah kisah pekerja global dan lebih 40% daripada pelepasan karbon dunia. Dengan penggunaan bahan yang lestari, kita dapat mengurangkan pencemaran, menyebabkan tenaga, serta mengurangkan penggunaan sumber semula jadi yang tidak boleh diperbaharui seperti batu kapur dan logam. Selain itu, reka bentuk yang mengambil kira kelestarian dapat meningkatkan reputasi industri, menyebabkan kos yang terpanjang yang dan menyumbang kepada pembangunan mampan negara. Okay, seterusnya, punca isu. Namun, walaupun banyak kelebihan, pelaksanaan bahan lestari masih belum menyeluruh di Malaysia. Antara punca utama ialah kos bahan hijau yang masih tinggi berbanding bahan konvensional. Selain itu, industri kita masih kekurangan penyelidikan dan pembangunan R&D tempatan bagi menghasilkan bahan hijau yang berkualiti tinggi. Banyak bahan lestari perlu diimport menjadikan kos keseluruhan lebih mahal. Punca lain ialah sikap industri yang masih selesa menggunakan bahan lama kerana faktor pemisahan dan keyakinan terhadap prestasi bahan konvensional yang telah terbukti. Okey, poin terakhir saya ialah cabaran utama. Cabaran lain termasuklah kekurangan pelawaian tempatan yang khusus bagi bahan hijau. Tanpa standard yang jelas, sukar bagi jurutera dan kontraktor untuk menilai prestasi bahan lestari dengan cepat selain itu terhadap terhadap kesedaran di kalangan masyarakat dan industri masih rendah ramai yang belum memahami faedah jangka panjang bahan hijau terhadap alam sekitar dan ekonomi oleh itu untuk mencapai pembangunan mampan kita perlu menyeimbangkan antara kos prestasi dan tanggungjawab terhadap alam sekitar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abu Muhammad Zarudin nombor matriks F1060. Okey, yang pertama ialah kesan terhadap alam sekitar. Seterusnya, mari kita lihat kesan isu ini terhadap alam sekitar. Penggunaan bahan konvensional seperti logam dan simen memberi impak besar terhadap alam sekitar. Proses pengeluaran simen sahaja menyumbang kira-kira 8% daripada jumlah pelepasan karbon global. Selain itu, aktiviti pelombongan bahan mentah seperti besi, batu kapur menyebabkan hakisan tanah, kehilangan habitat semula jadi dan pencemaran air. Dengan menggantikan bahan-bahan ini menggunakan bahan hijau seperti konkrit hijau atau biokomposit, pelepasan karbon dapat dikurangkan secara signifikan. Menurut laporan SDB Malaysia 2023, penggunaan konkrit hijau mampu mengurangkan pelepasan CO2 sebanyak 30% berbanding konkrit bias Konkrit biasa. Okey, seterusnya ialah kesan terhadap ekonomi. Dari uh, dari aspek ekonomi pula, memang benar kos bahan lestari agak tinggi pada peringkat awal. Namun, ia memberikan pulangan yang jauh lebih baik dalam jangka panjang. Ini kerana bahan hijau biasanya tahan le lebih tahan lama, kurang memerlukan penyelenggaraan dan boleh dikitar semula selepas digunakan. Tambahan pula, pasaran, pasaran bahan hijau dunia semakin berkembang pesat. Menurut statistik 2024, industri bahan lestari global dijangka mencapai nilai 900 bilion dolar menjelang tahun 2030. Jika Malaysia dapat menguasai sebahagian pasaran ini melalui inovasi tempatan, ia bukan sahaja membantu alam sekitar tetapi juga meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. Okey, seterusnya ialah kesan terhadap masyarakat. Kesan terhadap masyarakat juga amat ketara. Mereka bentuk bangunan menggunakan bahan hijau biasanya menghasilkan persekitaran yang lebih sihat dengan udara dalaman yang bersih dan pencahayaan semula jadi yang lebih baik. Contohnya, Menara Suruhanjaya Tenaga di Putrajaya yang reka dengan konsep hijau menggunakan kaca penebat haba dan cat rendah VOC. Ini bukan sahaja menjimatkan tenaga elektrik, malah meningkatkan kesejahteraan penghuni <coughs> Penggunaan bahan hijau juga mendidik masyarakat untuk lebih menghargai kelestarian, kelas, kelestarian dan mengurangkan sisa. Okey, seterusnya ialah prinsip kejuruteraan hijau. Dalam konteks kejuruteraan, terdapat beberapa prinsip penting yang perlu diikuti apabila menggunakan bahan lestari. Antaranya ialah mengurangkan penggunaan sumber yang tidak boleh diperbaharui, meminimumkan sistem sisa bahan serta memastikan reka bentuk yang mudah dibaiki atau dikitar semula. Prinsip ini menekankan bahawa jitera perlu berfikir bukan sekadar bagaimana untuk membina tetapi juga tetapi juga bagaimana hasil mereka bentuk itu memberi kesat kepada alam sekitar selepas digunakan. Okey, akhir sekali bagi poin saya ialah inovasi dalam penggunaan bahan. Beberapa inovasi terkini telah menunjukkan potensi besar bahan lestari. Sebagai contoh, bahan bio, -bio komposit daripada serat buluh digunakan dalam pembuatan panel kenderaan. Manakala abu terbang digunakan dalam perhasilan konkrit hijau. Selain itu, terdapat juga bahan baru seperti mycelium brick yang dihasilkan daripada bulan dan ia sepenuhnya boleh bio boleh biodegrasi. Inovasi seperti ini membuktikan kerjasama boleh menjadi penyelesaian terhadap masalah pencemaran bahan binaan konvensional. Assalamualaikum, saya Pertama Akin dengan Mak Rasdi dan metik saya L1087. Saya akan menerangkan kanjai kes tempatan. Mari kita lihat beberapa contoh tempatan. Di Malaysia, projek MRT antara pelapur dalam menggunakan konkret hijau bagi mengurangkan kesan karbon dalam struktur bawah tanah. Selain itu, bangunan kerajaan di Putrajaya seperti bangunan Kementerian Tenaga telah memperoleh pensijilan GBI kerana menggunakan bahan hijau dan sistem perkhidmatan tenaga. Kajian kes ini menunjukkan bahawa bahan lestari bukan lagi teori tetapi sudah boleh dijadikan dengan jayanya di negara kita. Kedua, cadangan penyelesaian Untuk mengatasi kekangan yang ada Kami mencadangkan beberapa langkah Pertama, meningkatkan penyelidikan dan pembangunan bahan hijau Tempatan supaya kosnya dapat dikurangkan Kedua, memperkenalkan insentif cukai atau potongan harga bagi projek yang menggunakan bahan lestari Ketiga, mengadakan lebih banyak kolaborasi antara universiti, industri dan agensi kerjaan untuk mempercepatkan pengkomersial bahan hijau. Langkah-langkah ini boleh meningkatkan daya saing negara dalam bidang teknologi hijau. Ketiga, rangka kejuruteraan inovatif dari sudut kejuruteraan Pendekatan reka bentuk juga perlu berubah Jurutera boleh menggunakan perisian cat Analisis bahan dan simulasi tenaga Untuk menilai kecekapan bahan sebelum digunakan Pendekatan design for sustainability atau DFS Perlu diterapkan sejak peringkat awal reka bentuk Bukan selepas pembinaan dengan ini reka bentuk yang dihasilkan bukan sahaja kuku dan praktikal tetapi juga lestari dan mesra alam keempat reka bentuk lestari semua usaha ini sebenarnya selari dengan pelan induk teknologi hijau Malaysia 2027 hingga 2030 yang memberi tumpuan kepada empat sektor utama tenaga, air, siksa dan pengangkutan bahan binaan hijau merupakan salah satu komponen penting di bawah pelan ini kerana ia menyokong matlamat kerajaan untuk mencapai ekonomi rendah karbon menjelang 2030. Ini menunjukkan betapa pentingnya peranan jurutera dalam merealisasikan visi negara hijau. Akhir sekali, kaitan dengan SDG Selain itu, penggunaan bahan lestari juga menyumbang kepada beberapa Sustainable Development Goal atau SDG yang diperkenalkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Melayu. Antaranya ialah SDG 9, Industri Inovasi dan Infrastruktur, SDG 11, Bandar dan Komuniti Lestari serta SDG 12, Penggunaan dan Pengeluaran Bertanggungjawab ini membuktikan bahawa tindakan di peringkat industri kejuteraan boleh memberi impak global kepada kelestarian bumi. Nama saya Hani Farah Mustafa, nombor menteri 01 DPU 24 F1088. Cadangan menjangka pendek bagi jangka pendek beberapa langkah boleh diambil seperti <coughs> nombor 1 menyediakan program latihan tenaga kerja hijau nombor 2 mengadakan kempen kesedaran tentang bahan lestari di industri nombor 3 menyediakan garis panduan piawaian bahan hijau Malaysia Jalan jangka panjang untuk jangka panjang Malaysia perlu membangunkan pusat penyelidikan hijau nasional Teknologi seperti kecerdasan buat AI dan Internet of Things (IoT) boleh digunakan untuk mengoptimumkan reka bentuk bahan kejuruteraan yang lebih efisien dan tahan lama. Faedah penggunaan bahan lestari. Faedah utama penggunaan bahan lestari ialah alam sekitar lebih bersih dan kurang pencemaran. Ekonomi hijau berkembang Industri kejuruteraan lebih kompetitif dan inovatif. Secara keseluruhannya, bahan dasari menjamin keseimbangan antara kemajuan teknologi dan penjagaan alam. Kesimpulan, kesimpulannya, bahan dasari dalam dalam mereka bentuk kejuruteraan bukan sekadar pilihan, tapi keperluan untuk masa depan melalui inovasi rasa kerajaan dan kesedaran masyarakat kita boleh membina industri penjuruteraan yang mesra alam dan mampan. Sekian, terima kasih.